Alright guys, so kita dah sampai kat Langkawi Tanjung Ru Jetty. Pasar air hangat, air pantai Pasir Tengkorak dekat Masuri, dekat Bamboo Gateway. Ada banyak berulang kat belakang aku ni. Okay guys, so kita orang baru je touchdown dekat Langkawi. Kita sewa kereta online, so tak payah kita nak beratur dekat dalam tu. And then contact dia aku letak dekat description. Guys, aku dekat Bamboo Gateway. So tempat ni dah beroperasi baru pada tahun 2017. So basically dah lebih 10 tahun lah tempat ni operational. Belakang aku ni tempat parking kereta. And then dia orang ada common space kat sini. Ni common space dia, kau nak lepak, nak chill. Satu benda yang aku suka dekat Bamboo Gateway ni, dia bukan sekadar tempat tidur. Dekat common area dia ada sofa, tempat duduk and ruang chill yang selesa. So kalau lepas balik jalan-jalan, boleh duduk sini dulu, borak-borak, minum and just relax dengan family. Vibe dia simple, cozy and memang kena dengan konsep Gateway. Belakang aku ni, start sini sampai hujung sana, tu dia punya standard room. Dan apa lagi yang diorang ada kat tempat ni, korang boleh sewa motor. Ni motor-motor yang diorang parking kat sini untuk korang nak sewa. Atau korang nak main basikal kat sini, korang boleh sewa. Kita sampai lambat sebab flight kita orang cancel. Memang constantly sekarang ni selalu sampai lambat kat Langkawi. So bila kita sampai lambat malam ni, aku tak sempat nak buat bekerja, shoot and everything, tak sempat lagi. So sekarang ni kita semua dah lapar. Dan kita lagi makan dekat area Cenang. Kita dah sampai dekat Tanjung Ru Jetty. So kat sini korang boleh ambil package mangrove tour, island hopping, semua kat sini lah. Right guys, so ni kita punya boatman. Bang, Farel bang. Zul, alright. Beli apa-apa lu? Makanan, roti, bacon, nak beli. Ada tu. Dan nak buat monkey feeding, bang beli makanan untuk monkey. Okay. Right guys, so kat sini korang akan dapat penerangan macam mana cara route yang korang akan pergi kat mangrove tour. Korang punya cerita Abang Zul dia akan bagi tahu semua detail tentang route korang yang akan pergi daripada sungai, mangrove, masuk ke laut. So tak ada masalah, apa yang korang nak tanya, korang boleh tanya sebab dia tak tahu lah. Cari Abang Zul, aku letak semua info dalam description. Online ada atau korang datang sini pun ada. Korang bincang dengan orang ni kat kaunter. Macam kita dah booking online, so kita nak tunggu orang ni kejap. So kita akan gerak lah. Sebelum naik boat, kita akan berkumpul dekat jetty Tanjung Ru. Area dia simple je, bukan jetty fancy, tapi vibe dia memang tenang sebab jauh sikit dari crowd Cenang. So masa ni World Cup tengah main, Korea lawan Czech Republic. Korea score, mantap lah Korea. So dah settle dengan penerangan, kita akan tunggu boat lagi dekat bawah ke area jetty. So kalau datang tengah panas, better bawa air, pakai topi and standby awal. Tapi dari sini je view dia dah cantik. Boat, sungai, bukit batu kapur, semua dah bagi rasa macam okay, this is the wildest side of Langkawi. Right guys, so macam korang nampak kat belakang kawasan aku ni, kat sini ada jetty Tanjung Ru. Banyak boat. Duduk sana ni sampai sana. Tempat nak tunggu boat kat sini belakang aku ni. Daripada sini korang boleh nampak ikan dalam laut. Tak tahu ikan apa panjang-panjang ni. Kalau korang nampak lah, tak sure. Bila boat dah sampai kat jetty dekat sini, baru rasa macam okay, adventure kita nak mula. Kita naik seorang-seorang, momen ni nampak simple, tapi bila travel dengan family, benda kecil macam ni pun jadi part yang best. Lepas semua dah naik, boat mula ready untuk gerak. And kat situ baru rasa excited dia datang. Langkawi kali ni bukan sekadar pantai. Kali ni kita nak masuk sisi Langkawi yang lebih liar, lebih tenang and lebih adventure.
Malam ni tu. So, captain kita Abah Heri. Right, so sekarang ni kita tengah dekat Tasik Air Masid. Kita cakap dekat ni buat tengok pak jauh. So kita ambil driver untuk dah. Ada family actor si Awish. Say hi. Tuan aku lagi kecil aku apa ada pekerjaan. Kita kena bergerak. Jom gerak. Jom. Lepas bot mula bergerak masuk ke kawasan mangrove, terus rasa suasana dia berubah. Bunyi enjin bot, angin sungai, kiri kanan penuh pokok bakau. Memang rasa macam masuk dunia lain. Ini bukan Langkawi yang biasa kita nampak dekat pantai. Ini Langkawi yang lebih raw, lebih tenang dan lebih dekat dengan nature. So guys, kat kawasan ni yang kita stop sekarang ni adalah tempat eagle feeding. So kat sini korang boleh bagi makan burung elang. Kalau macam ni. Stop pertama yang paling ikonik ada eagle watching. Bila helang mula turun dekat permukaan air, memang ada satu rasa kagum. Oh, nampak tu. Habis tengok. Banyak ini. Korang akan berpeluang untuk bagi makan untuk burung elang. Bukan everyday korang akan bagi makan kat burung elang ni kan. So kat sinilah tempat dia dan inilah aktiviti yang korang buat dengan mangrove tu. Sebab kita selalu tengok helang sebagai simbol Langkawi, tapi bila tengok sendiri depan mata, lain macam dia punya feeling. Momen ni simple tapi sangat Langkawi. Tengok guys, kat belakang aku burung elang tengah makan. Sekarang kita lalu kawasan monyet. Yang ni part yang agak fun, especially kalau bawa family. Okay guys, sekarang kita dekat tempat monkey feeding dah dekat the mangrove tu ni. So dekat sini memang banyak monyet lah. Diorang dah terbiasa orang bagi dia orang makanan kat sini. So diorang akan tunggu lah korang kat sini untuk nak bagi makan. Hello. So tu yang lain lah. Tapi sekarang bukan macam tidur sekolah, so tak ramai lah. Dan monyet-monyet kat sini kelaparan mungkin sebab dah biasa tunggu. Tapi dalam masa yang sama, kena hati-hati juga sebab monyet ni kadang-kadang boleh jadi terlalu excited. Monyet jangan naik atas bot. Monyet jangan naik atas bot. Aku suka part ni sebab dia buat tour rasa hidup. Bukan sekadar tengok view, tapi ada interaction dengan wildlife juga. Monyet dalam bot kita. Monyet nak drive. Pergi sana. Elok monyet. I pegang monyet. Aduh. Bye-bye Abu. Bye-bye. Ini nama dia Abu. Alright guys, sekarang kita nak masuk ke Gua Buaya. Jom kita masuk gua ni. Tu dia. Tada! Let's go. Masuk Crocodile Cave ni bukan sebab ada buaya betul-betul, tapi sebab bentuk gua and laluan dia yang unik. Bot akan lalu perlahan-lahan and dekat sini rasa dia macam adventure sikit. Air tenang, gua sempit, batu kapur kiri kanan. Memang cantik lah kalau korang lalu sini. Iron Man tu. Bau haiwan. Ni kepala buaya dia. Ni batu bentuknya. Tu ada guys, yang bentuk macam kepala buaya. Macam dua lubang tu, macam lubang hidung dia. Lubang hidung dia. Tu dipanggil Gua Batu Buaya. So kita nak tengok pampers dia.
dekat mangrove tu dia terberak. Semua video tu dia terberak. Berak boy. Berak boy. Bat cave ni bagi aku antara stop yang paling menarik. Dari luar nampak biasa, tapi kita orang tak berpeluang untuk masuk dalam. Sebab apa? Anak aku yang paling kecil dia buang air. So, kita ambil peluang ni, masa ni untuk tukar lampin dia atas bot. So, kalau korang bawa family, inilah situasi yang korang kena adapt. So, kita orang tak berpeluang nak masuk bat cave sebab kita orang kena tukar lampin anak kita orang. Hello guys, so sekarang kita dekat kawasan apa ni bang? Nama mana? Cina. Dia sungai kecil. Bila dengan orang biasa kayak dalam rumah kayak. Tapi ambil kayak kan, aktiviti kayak nak lalu jalan ni lah. Jarang orang kat sini. Sekarang aku nak buat apa? Oh ya, dalam list tak ada tempat ni, so abang ni bawa mantap ni. Lepas keluar dari sungai, bot terus masuk ke kawasan Laut Andaman. Ini part yang buat tour ni rasa besar. Tadi kita dalam mangrove yang redup dan tenang, tiba-tiba depan mata terbuka laut luas. Angin pun makin kuat, view makin luas, dan dekat sini memang rasa freedom dia. Sepanjang route ni, guide akan tunjuk beberapa formation batu macam Gorilla Mountain and Shoe Island. Honestly, benda ni nampak simple, tapi tu yang buat tour ni menarik. Setiap bukit dan pulau ada bentuk, ada cerita, and bila guide explain, perjalanan atas bot tu tak rasa kosong. So memang wajib lah kalau korang datang sini ambil mangrove tour, korang kena jalan dekat signboard Killing Geo Forest Park. So dalam tour yang kalau korang ambil kat mangrove tour ni, memang akan pergi sini untuk buat betul korang nak kena gambar. Next stop, kita lain pantai pula guys, jom. Right guys, so sekarang kita dekat di pantai Pasir Panjang. So kenapa nama dia Pasir Panjang? Sebab tak ada panjang, tapi kalau kat sini air naik, pantai dia pendek. So nama dia tukar lah kot, Pantai Pasir Pendek. So inilah dia Pantai Pasir Panjang. So kita akan lepak kat sini, mandi pantai kat sini. Kalau kita kecil, take time juga kat sini. Jom. Bila sampai spot swimming, memang rasa lega. Lepas duduk lama atas bot, dapat turun mandi air laut memang perfect. Ni dia Pantai Pasir Panjang. Dia akan berhenti sini untuk orang nak cuci lepas mandi pantai di sini. Air dia cantik, suasana santai, and kalau cuaca elok, ini antara momen paling best untuk slow down and enjoy Langkawi tanpa rush. Tu dia tak air. Oh, banyak yang orang nasi ni dah pelan. Dia ni seorang tak tahu apa nak batal tu. Lollipop air masin kat jari ni. Air dia taklah sejuk sangat. Kata dia lebih kurang api ke pantai lah. Settle Pantai Pasir Panjang. Gerak pergi boat balik. Dan maybe lepas ni kita pergi snorkeling. Jom. Guys, kita dah sampai ke Pulau Dangli, spot location area untuk snorkeling. So kat sini memang ramai lah orang snorkeling. Memang nampak tu ada boat lain, belakang tu ada boat lagi. So kat sini memang hotspot untuk snorkeling. Jom kita layan. There once was a ship that put to sea, and the name of that ship was the Billy O.T. The winds blew harder, bowed it down, blow me bully boys blow. Untuk package yang kita orang ambil ni, last part dia boleh fish feeding atau snorkeling dekat Dangli Island. Ni antara sebab aku rasa package ni berbaloi. Sebab bukan setakat mangrove and gua, tapi siap ada island experience sekali. Anak aku nak snorkeling, so aku nak ajar dia lah macam mana cara-cara snorkeling dan bagi dia pengalaman sikit. So first time snorkeling dekat Langkawi Dangli. Okay lah. Bila ikan muda datang dekat-dekat, memang rasa excited. Simple moment, tapi dia buat penutup tour ni rasa lengkap. Kat Dangli ni pun kita boleh
Snorkeling kat bawah nampak ikan, atas nampak burung, tengah-tengah nampak kita orang. Kita tak sekarang. Betul. Kita sekarang. Naik, naik kita naik kakak tadi. Dokri. Belakang aku ni Four Seasons. Aku tak tahu lah kalau kau dengar ke tak. Nampak pantai dia untuk hotel Four Seasons. So private beach lah. Pantai dia kat sana sampai sana. Please get closer to me now. Alright guys, so sekarang kita dekat salah satu kawasan untuk bagi ikan makan, fish feeding spot kat sini. Ikan, macam-macam ikan lah. Tak tahu nak cakap ikan apa ada pun kat sini, macam-macam kan. Macam-macam ikan. Ada kerapu, ada Jenahak, kerapu, semua boleh makan ikan kat sini. Ataupun kalau korang lapar, korang boleh makan kat restoran ni lah. Tapi harga dia keras sikit kan. Orang kaya boleh makan sini. Datuk Bida ke. Kita boleh turun jap dekat fish farm and tengok macam-macam jenis ikan. Ada ikan besar, ada yang unik, and ada yang memang kita jarang nampak dekat tempat biasa. Untuk family, part ni memang sesuai sebab anak-anak boleh tengok lebih dekat. Dia slow down sikit pace tour bagi kita rehat sebelum sambung ke laut. So kat sini juga diorang akan tunjuk apa ikan yang ada kat sini. Semua kat sini. So dia akan bagi tahu satu-satu lah. Dia bagi kita info. Okay, kita start dari sini. Ni nama dia ikan GT. Setengah orang panggil ikan nyok-nyok. Oh, ikan nyok-nyok. Dia macam tuna juga. Dia tak boleh berhenti warna. Kalau dia berhenti warna, dia akan mati. Macam macam ikan tuna. besar sikit. Okay. Bagi makan apa ikan ni? Punya ikan. Ini kalau abang minat mancing lah, ikan ni kuat tarik. Pasti ikan ni macam setengah ikan kita boleh pegang. Macam ikan ni kita tak boleh pegang. Sebab kalau dia celup tangan, dia ingat bukan ikan. Dia akan gigit-gigit tangan itu. Sebab saya tak ada kosong, saya dah kena. Kena. Alright. Hello weh, jangan terjun dalam tu. Teringat habis makanan. Kat sini ada ikan baru. Warna hitam ni nama dia Fatimah. Fatimah. Yang warna pokok tu nama dia Faridah. Fatimah dengan Faridah. Yang hujung tu nama dia Johnny. Johnny, come here Johnny. Cara kita panggil orang macam tu tak ya? Rau-rau. Macam jelly. Dia kecil macam lembut. Kalau besar dia dekat rasa. Hello. Rasa tak? Kau baring kat situ. Masa? Moga tu tadi dia ada busi. Setiap hari ni yang paling tak ekor dia. Ekor dia. Sebab ada bisa. Dekat ekor dia. Mulut tak ada. Kalau ikan ni kita dah bela, dia akan jinak. Dia tak protect dia. Ikan pari kat sini jinak. Kau tak akan gigit kau lah. Macam ni pula ada ikan kerapu. Ikan kerapu dalam ni paling besar dalam 15 kilo. Mana dia? Nampak? Okay. Dia kalau lagi besar, dia lagi malas nak gerak. Faham. Ya tu, tengok tu. Makanan tu kat situ. Yang kecil-kecil je nak ambil. So dia tunggu jatuh kat mulut dia, dengar lah. Tak ada lah. Dia lapar tu tapi dia malas nak gerak. Tak, nanti kalau dia lapar sangat baru dia makan. Dia gerak sikit je lah. Lapar sangat tu. Ui, besar. Tu lah Wish. Besar lah Wish. Mas dapat besar. Banyak besar. Ini pula macam ikan kora. Yang warna hitam ni nama dia ikan telinga gajah. Dia macam ikan bawal tapi bukan bawal. Macam ni Lepas tu yang tu yang kita jongang dia ikan tu. Ada tu. jongang ni. Dia macam piranha mulut dia. Lepas tu ikan tu dia orang bagi ikan ayam sebab apa? Ikan ayam sebab isi dia sama macam ayam. Ya. Ribut. Ikan ikan buntal. Lepas tu belut. Ada ikan yu. Yu tu dalam bahasa Melayu orang panggil yu bodoh. Okay. Sebab dia duduk je bodoh. Ya tu, duduk bodoh je. Lepas tu kat situ macam ada landak laut. Tu. Si Echa tu, macam nak pegang?
Ashkan nak pegang. Tapi Sea kita tak urchin. pegang yang besar lah sebab bahaya. Yang besar tu kalau kita pegang sikit pun dah akan masuk duri kat tangan. Kita pegang yang kecil nak pegang. Oh, jom nak pegang kecil. Dia ada satu mata kat sini. Oh, mata. Mata. Dia macam dajal juga ni. Satu mata je. Masa ni mula je. Nak pegang. Si urchin. Pegang. Sea orchid. Dalam bahasa Cina nak haitang. Hai tang. Dia bergerak. Si urchin. Okey, agak. Lepas tu kat Jepun ni diorang makan. Dia jenah tofu siakap. Ni untuk makan lah. Macam air jus ada kalau nak minum boleh. Okey dah habis. Alright, thank you brother. Sini ada ikan banyak. Kat sini di YouTube dah sebab apa korang akan nampak dia ikan korang bela dan korang boleh korang nak makan korang boleh ikan, lobster, jenahau, kerapu semua dia rasa. So dekat atas laut ada kawasan untuk korang nak makan, ternak ikan dan dia bagi ikan makan. And then boleh pegang sea urchin. Tapi sea urchin yang baby pula sebab kalau yang besarnya even kau tersentuh sikit duri dia akan masuk. So kita dapat pegang yang baby punya. Even yang baby punya pun ada duri juga tapi kecil kan. So untuk family aku, package ni memang padat sebab dia cover hampir semua benda. Sungai, gua, wildlife, laut, island, swimming and snorkeling. Tapi sebab dia lebih kurang 4 jam, kena tengok juga stamina, especially kalau bawa anak kecil. Kalau korang nak pengalaman Langkawi yang bukan sekadar shopping and pantai, mangrove tour dekat Tanjung Ru ni memang salah satu aktiviti yang patut masuk itinerary. Okay bang. Masih bang. Jumpa lagi. Alright. Apa-apa kalau kat saya Langkawi, saya cari abang ni lah. Kalau pergi kat kaunter boleh tak saya cakap saya nak Harry bang? Boleh. Okay. Selamat bang. Masih bang. Alright. Sama. So settle mangrove tour kita. So aku boleh cakap memang experience aku orang tak boleh lepaskan lah. Aku faham datang Langkawi je mangrove tour and everything. Tapi siapa yang tak pernah datang tu, try lah buat. Memang best lah. Penat, best. Dan pengalaman yang korang tak dapat lupa lah. Lepas seharian keluar layan macam-macam aktiviti dekat Langkawi, memang best bila tempat kita menginap tu bukan sekadar tempat untuk tidur. Kadang-kadang balik je dari luar, kita cuma nak mandi, rehat and duduk dalam suasana yang tenang. Lagi-lagi bila bercuti dengan family, tempat stay yang selesa memang boleh buat overall trip rasa lebih santai. Nah, ini common space dia. Common space dia ada sofa. Tu lepak nak chill kat sini kan. Nampak tu. Tu. Magazine sikit tentang tourism Malaysia. Mention lah meja dan ni ada air kan. Dekat Bamboo Getaway, suasana dia memang bagi feeling untuk unwind. Kawasan dia tenang, jauh daripada kesibukan and pilihan bilik kat sini pun setiap satunya ada konsep and karakter yang berbeza. Ada bilik yang ringkas untuk couple, bilik luas untuk family, villa tradisional and pilihan yang menghadap terus ke kawasan sawah. Jadi, sebelum korang pilih bilik, jom aku tunjukkan pilihan penginapan yang ada kat sini. Kita mulakan dengan garden cabin. Bilik ni lebih ringkas and compact. Sini sampai hujung sana. Kawasan sekeliling pun tenang sebab bilik ni menghadap ke bahagian taman. Toilet dia bersih dan semua kemudahan asas yang diperlukan untuk menginap memang dah tersedia. Yang ni Bamboo Family Room with Garden View. And ini bilik tempat kita orang stay sepanjang dekat Langkawi. Dalam bilik ni ada 2 katil bertingkat. Bahagian bawah menggunakan katil queen, manakala bahagian atas pula katil single. Untuk family yang datang dengan anak-anak, susunan macam ni memang sangat sesuai sebab semua orang boleh tidur dalam satu bilik tapi masih ada ruang tidur masing-masing. Ruang dalam bilik luas, jadi walaupun datang satu family and bawa banyak barang, bilik masih tak rasa terlalu sempit. Toilet dia pun besar, bersih dan selesa untuk digunakan bersama-sama. Secara personal, daripada semua pilihan bilik yang ada, ini memang bilik yang paling praktikal untuk kita orang sebagai family. Alright, so sekarang kita dekat Selera Lubuk Buaya. Kita makan malam kat sini. No. Morning guys. So kita sekarang ni pagi-pagi dekat area Cenang, tapi bukan nak mandi laut ataupun nak mandi pantai. Kita nak cari breakfast. So kat sini ada
kedai tepi jalan, dia ada nasi lemak, kuih-kuih macam tu. So kita tengok apa ni. Dan pengalaman yang unik korang boleh rasa kat sini is makan view korang laut kat belakang ni. So kita macam makan view laut. Kalau korang tengok ikan ternak dekat depan ni tu ada. So memang experience yang korang tak boleh jumpa kat mana-mana selain Langkawi. So korang boleh tengok pemandangan hijau-hijau kat belakang ni sambil korang makan kat restoran ni. Tengok ternakan ikan kat belakang ni. Semua fashion lah kat sini. Kita sekarang dekat Dangau Langkawi, nama restoran tu. Restoran tu memang dekat dengan sawah padi. And then dia punya view pun kat sawah padi. So kita tengok apa ada, let's go. So aku nak parking kereta pun dekat tengah sawah padi. Sawah. Tu parking kereta dekat sawah. Untuk kira aku semua sawah. Tu tempat makan dia. Nampak? Jom. Sekarang aku dekat nasi dagang Pak Mala. So aku nak tengok kat sini makanan ni okey ke tak okey. Sebab aku dapat banyak recommendation untuk makan kat sini. Dan aku nampak juga banyak konten makan kat nasi dagang Pak Mala ni. So why not aku try sendiri apa rasa dia. Sedap tak sedap. Jom. Sebelum korang makan dekat nasi dagang Pak Mala kat sini, korang akan dapat dengan view sawah padi kat belakang tu korang. Korang akan dapat macam spot-spot gazebo-gazebo macam ni untuk korang nak layan sawah padi kat belakang ni semua. Dia ada juga kawasan makan kat dalam. Aku makan kat dalam tadi sebab sekarang ni panas. Dekat gazebo dia tak ada kipas. Gazebo dia tak ada kipas, kosong. So kawasan makan ni kat dalam saja. Dia ada kipas. Nasi dagang gula ayam, nasi dagang daging susuk, teh aitu Ya. Itu lampas. Baru. Ya betul. Yang tu. Ni. Yes. Baru Helmi SK. Iya. Alright. Macam ni. Ini saya punya. Oh, nice. Nice. Oh, this is your hair. This is my hair. Kalau I pergi jauh-jauh and then saja bosan-bosan buat rambut lah. Drag ke apa? Tak, just simple je, pintal je. I sampai sini dulu. Tapi I teringin jual. Oh, ya, aku tahu jual kan. Ada. Sebab my wife tak bagi. Semua bini tak bagi. Tapi betul bang, dia punya power kan. Tapi dia actually Dalam lagi kemas tau. Itulah dia lagi sebab rambut kita tak gugur dah. Yes. Dia pintar betul-betul ikat lock terus. Saya dah potong sebab hari tu ada job dengan apa educationnya apa industri kan. So potong pendek kan. Tak boleh simpan dalam tu tak boleh kan. Dia sebab dia sampai sini lepas tu dah besar tau. Dia orang kata kalau you pakai rambut macam you rambut original, kalau you buat lock hidup. Macam budak-budak setengah yang buat pakai. Dia sambung kan. Dia sambung dia lock kat dalam kan. Dia lock. So rambut hidup nanti dia akan kembang. Ayam goreng kunyit satu, nasi goreng Cina tak masak ayam, tak pedas. Lepas tu nasi goreng kampung pedas dengan kangkung lebih, dengan tom yum campur pedas satu. Aku dekat area Dataran Lang. So ada satu kedai makan kat sini yang buka. Kita makan nasi campur. Adik. Kita makan tak?
dia hujan kat sini. So tak tahu function kat sini boleh buat hujan. Landing kalau tak hujan memang best kat dataran alang ni, tapi hujan kita tengok kalau hujan tu boleh berhenti. Ini kecil tak? Dekat sini ada. Tempat dia memang cantik guys, sebab dia vibe nature, vibe macam rustic. So siapa yang minat nature memang sesuai kat sini. And then ni dia punya gym, equipment semua cukup, memang function lah. Dia berlantai, dia pun cun. Kalau korang nak main training Muay Thai, training boxing, tak ada masalah. Equipment dia, dumbbell, barbell, semua dekat sini. Nah, itu equipment dia. Dumbbell macam-macam saiz, macam-macam jenis. Apa berat yang korang nak angkat, tak ada masalah, semua ada kat sini. Kat luar ni sikit kita ada area bar. Kalau korang nak main bar, calisthenic, semua kat sini. Punching bag ada dua. Equipment tip-top guys. Sini common space untuk korang nak lepak makan. Dia tak ada restoran ataupun cafe sendiri, dia belum buat lagi. Tapi kat sini kalau korang nak beli makan daripada luar, korang boleh bawa sini. Ini kemudahan kat sini pun banyak juga. Ni kemudahan dekat sini. Buka lampu tak? Right, so kau ada sinki, microwave, kau nak panaskan air, and then every morning diorang akan top up kopi, teh kat sini. Right, pagi-pagi kau datang sini minum kopi, chill. And then dia berdepan dengan office dia juga. Office dia kat sini. Dalam container. Sama juga konsep macam bilik-bilik standard tu, container punya konsep. Banyak table and then kerusi macam jenis sofa pun ada kat sana. Tu anak aku tengah makan kat sini. Kalau kau jalan dalam lagi sikit, di konsep rustic dia lagi nampak kampung. Sebab apa? Background dia memang sawah bendang. Di belakang ni macam ni, macam restoran kan. Tapi ni common space. Korang boleh duduk, macam-macam jenis seating ada. Korang nak seating yang panjang, seating yang pendek, sandar, kayu. Ada sikit decoration kat situ. Tempat yang aku selalu lepak kat sini korang boleh sandar. Macam ni. Sekolah layan benda kat depan tu kan. Function lah kat sini. Tu. Bila korang dah masuk, ada dalam sikit bambu gateway ni. Dalam ni dia ada macam-macam jenis gazebo macam ni. Ni gazebo lagi. Dalam sana ada lagi, dia aku bawa. Alright, kat sini korang akan nampak banyak flora dan fauna sikit kat sini. Macam tadi aku tengah datang ni, dia orang tengah nak buat surau kat sini. So function lah, ada surau kan. Alright, ini pun tempat common space dia. Nak lepak kat sini, tengok sawah kat ujung sana. Kau jalan pun penuh dengan tumbuh-tumbuhan kat sini. Ada lagi satu gazebo. Function lah. And then decoration dia memang cantik decoration dia. And then bilik-bilik dia bukannya semua sama.